Pada episod yang lepas, saya telah membuat review berkenaan Mac issue race, dan saya juga ada buat video berkenaan membuat wiring harness. Dan pada episod kali ini, saya memasang harness yang telah kita buat pada episod yang lepas pada enjin sebenar. Jadi enjin yang digunakan ini adalah 4G93 MyVac. Wiring ini telah dibuat dengan soket dan juga segala sensor-sensor yang ada, dan hanya tinggal plug and play. Jadi pada soket telah kita kena pasti dan kita dah pasang, dan hanya tinggal untuk masuk kita cucuk pada soket atau pada sensor. Kemudian kita boleh hidupkan enjin. Ini adalah kedudukan Mac issue race yang telah kita letak pada bahagian dalam. Ini adalah sensor untuk oil pressure, ini adalah fuel pressure, dan seperti saya mention pada awal episod hari itu, ialah exhaust gas temperature bagi setiap silinder supaya kita boleh buat correction fuel bagi setiap silinder. Okey, Mac issue race. Selain daripada function monospot yang ada, kita boleh gunakan kita punya handphone ataupun tablet bagi kita punya dash, dan kita boleh buat function untuk on, off, dan macam ni saya buat tambah satu lagi function. Kita buka throttle melalui handphone. Okey, contoh macam ni kita nak start engine, kita akan tekan start. So, ini start, kalau kita nak off, kita tekan off. Okey, kita start lagi. So, dalam ni kita boleh set, dan saya nakkan dia live control. Kita tekan. Okey, tarik kan? Okey, sebenarnya ada banyak lagi function kita boleh buat. Kita boleh control boost, control traction control, dan segala benda yang kita nak control dalam ni kita boleh buat. Jadi dia tak terbatas kepada start, off, gas control. Bagi lagi ini ada parameter yang ada dalam M-Dash software untuk M-Dash. Ok, sekian sahaja. Terima kasih.